Lijalali wajhika wa 'azimi sultanika, amma ba'd. Pertamanya ucapan jazakumullahu khairan jazak kepada Ustaz Muhammad Khairul Ikhwan selaku musyrif Ma'had Tahfiz Ilmu Al-Quran Perlis. Alhamdulillah, pada kesempatan yang Allah aturkan untuk kita, iaitu alhamdulillah juga kali kedua saya buat kuliah di sini. Hari ini saya memilih untuk tajuknya yang bertajuk taubat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dalam surah Ibrahim yang bermaksud, dan jika kalau kamu nak hitung nikmat-nikmat Allah, pasti kamu tak akan terhitungnya. Rasa ingin bertaubat, rasa ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa untuk mencari ilmu juga antara nikmat Allah Subhanahu wa taala. Rasa tak selesa kalau kita solat lambat, rasa tak selesa kalau sehari kita tak mengaji, itu juga antara nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tak terhitung nikmat Allah, banyaknya. Masalah mampu lagi kita hitung, satu demi satu masalah yang mampu kita hitung. Tetapi yang namanya nikmat tak kira lah, kerana terlalu banyak yang kita makan sehingga kita tak terhitung. Saya buka maknanya tajuk ni dengan ayat tadi. Kalau kita nak hitung nikmat Allah, kita tak terhitung. Jadi banyak-banyak kita rapat, maknanya kita rafa'kan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini Allah memilih kita, memilih saya untuk memberikan sedikit, kata orang, tazkirah sebagai perkongsian, yang mana tazkirah ini saya khususkan adalah pertama sekali untuk diri saya dan seterusnya kepada muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Taubat. Maksud taubat iaitu kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah dengan 3 cara. Iaitu yang pertama, kita tinggalkan dosa yang pernah kita lakukan. Kedua, menyesal dengan dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Ketiga, berazam untuk tak akan buat lagi. Itu syaratnya. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, dalam tajuk ni saya cedok kita pilih, sebab kita tahu tak ada guru yang terbaik untuk mendidik kita, untuk menjatuhkan keangkuhan kita, untuk menjatuhkan keegoan kita, melainkan firman Allah Subhanahu wa taala. Iaitu saya cedok dari ayat-ayat Quran yang berkaitan dengan taubat dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita memperbaiki diri kita dari sehari ke sehari. Iaitu sebagaimana yang Allah firman dalam surah At-Tahrim, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, tubu, bertaubatlah kamu, ilallah, kepada Allah, taubatan nasuha, iaitu dengan taubat yang sebaik-baiknya, taubat yang sungguh-sungguh. Yang saya kata tadi, syaratnya iaitu kita tinggalkan dosa, menyesal dengan dosa dan berazam untuk tidak buat lagi. Taubatan nasuha, maknanya dituntut kepada kita. Kita tak nak ada satu sikap, memang manusia ni lemah, kita tahu sikap tu, kita tahu sifat tu. Al-insanu ma khata' wa nisyan. Manusia tu memang tempat duduknya salah dan lupa. Tapi sedaya upaya kita, setelah kita berazam sungguh-sungguh minta dengan Allah, Ya Allah, rezekikanlah kepada aku istiqamah. Rezekikanlah Ya Allah istiqamah. Jangan hari ni kata lain, petang kata lain, pagi kata lain, malam kata lain. Minta dengan Allah. Kemudian dalam surah An-Nur ayat yang ke-31, Allah ajar kita lagi, Watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun.
Watubu, dan bertaubatlah oleh kamu. Yang mana kalau kita belajar harfiahnya, atas tu ada perkataan tubu yang saya kata tadi dalam surah At-Tahrim, tubu ilallahi taubatan nasuha. Dalam surah An-Nur ayat 31 ni Allah ungkap lagi, tubu, bertaubatlah kamu. Ini adalah fi'lul amar, suruh. Allah suruh kita bertaubat. Ayyuha, maknanya watubu ilallahi jami'a, dan bertaubatlah kamu kepada Allah jami'a, kesemuanya. Jami'a ni juga termasuk antara kalimat taukid. Dia termasuk antara kalimat taukid. Yang kita tahu kalimat taukid ada beberapa dalam Quran, iaitu antaranya jami'an, kulli. Semalam saya buat kuliah di Masjid Uthmaniyah Padang Besar, kupas tentang surah Al-Humazah. Wailul likulli, kecelakaanlah bagi tiap-tiap. Allah boleh sebut watubu ilallahi ayyuhal mu'minun, bertaubatlah kamu kepada Allah wahai orang-orang yang beriman. Tapi dia taukidkan lagi ayat tu dengan jami'a, bertaubatlah kamu kepada Allah jami'an, kesemuanya. Biar semua bertaubat. Ayyuhal mu'minun, yang namanya orang yang beriman, yang namanya orang ingin beriman, Allah tuntut kita supaya tubu, bertaubatlah. La'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu beroleh kemenangan, kejayaan. Falah fid dunya wal akhirah, berjaya bukan setakat di dunia tetapi di hari akhirat. Ini yang kita nak, ini yang kita idam-idamkan, ini yang kita dambakan, ini yang kita rebut, kita maknanya bersungguh-sungguh dalam kehidupan kita. Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzanbalah. Orang-orang yang bertaubat daripada dosanya. Manusia ni biasa, dalam keadaan tak nak buat, terbuat. Dalam keadaan tak nak mengumpat, termengumpat. Dalam keadaan beria-ia nak mengaji, tapi mengajinya tidak. Ini biasa kita. Azam tu nak sangat. Sebut jadi baik, kita nak jadi baik. Minta dengan Allah, supaya Allah hadirkan orang-orang yang baik di sekeliling kita, supaya kita jadi baik. Minta dengan suami kita, supaya tolonglah jadi suami yang soleh, supaya dengan dia menjadi soleh, kita pun jadi solehah. Minta dengan anak-anak kita, supaya tolong jadi soleh dan solehah, kerana kita, ibu, ummi, ingin menjadi seorang yang solehah. Minta dengan Allah, ya Allah, kalau aku pindah ni, hadirkan jiran-jiran yang baik, supaya aku nak jadi baik. Ya Allah, hadirkanlah kawan-kawan yang baik, supaya dengan adanya kawan-kawan yang baik, aku juga menjadi baik. Perhatikan, maknanya at-taib, orang-orang yang maknanya bertaubat daripada zambi, dosanya. Kamalla, seperti orang yang tidak ada dosa baginya. Baiknya lah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian maknanya begitulah kasihnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada umat dia. Kalau kita rasa kasih kepada anak-anak kita, Allah jauh lebih kasih kepada kita. Sebab tu dia banyak menuntut supaya kita tubu, taubatlah kamu. Kita datang dalam keadaan berjalan tadi, dia datang dalam keadaan berlari menyambut kita, Allah. Tapi manusia dia banyak dengan sifat dia kufur, sombong. Imam Al-Ghazali, kemudian ada satu hadis lagi yang saya kongsikan, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'it tawabun. Kullu, ini kalimat taukid juga, tiap-tiap bani Adam, anak-anak Adam, khata', mempunyai kesalahan, tak kira dosa kecil atau dosa besar, sentiasa melakukan. Wa khair, dan sebaik-baik orang yang khata', bersalah itu, at-tawwabun, iaitu orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya yang masyhur Minhajul Abidin, dia berkata antara salah satu maqam yang Allah sebut dalam Quran, antara satu-satu yang Allah highlightkan orang yang terbaik adalah At-Taibun. Yang dalam Quran biasa kan kita jumpa waktu kita baca At-Taibun, orang-orang yang suka bertaubat. Wal mustaghfiruna bil ashar wal mustaghfirina bil ashar, dan orang-orang yang beristighfar pada waktu sahur. Di antara orang-orang yang puasa, di antara orang-orang yang maknanya solat, sedekah benar, Allah selitkan juga iaitu At-Taibun, orang-orang yang suka bertaubat. Jadi Allah menuntut kepada kita untuk selalu biar ada rasanya, maknanya untuk kita beristighfar dan bertaubat. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Pagi-pagi kita baca dengan zikir pagi, lepas solat kita ungkap benda tu. Kalau boleh kita bukan setakat nak baca yang menjadi adat kebiasaan, kita nak menjiwai setiap patah perkataan yang keluar dari mulut kita. Belajar astaghfirullah, aku mohon keampunan ya Allah, wa atubu ilaih, dan aku bertaubat kepada dia. 100 kali tu banyak. Biasanya yang startnya awalnya dengan betul-betul kita faham, lama-lama dia hilang entah ke mana. Fikiran kita menerawang entah ke mana-mana. Jadi yang dituntut itu biar datangnya dari hati. Kalau boleh usahakan kita sebut astaghfirullah wa atubu ilaih. Kita terbahyang, kita rakam, kita flashback balik semua dosa-dosa kita yang lalu, menyebabkan saat kita kata astaghfirullah wa atubu ilaih, air mata kita mengalir. Ya Allah, kerdilnya aku ya Allah, lemahnya aku ya Allah, tapi Engkau sentiasa membentangkan tanganmu ya Allah, pagi dan malam untuk menerima dan memandang kami ya Allah. Ini adalah satu benda yang kita tahu. Baca Quran, sejarahnya dalam Quran yang Allah rakamkan. Pertama sekali, manusia pertama adalah Nabi Adam AS. Biasanya kalau orang yang tak biasa buat salah, dia takkan rasa nikmatnya istighfar dan taubat. Bila dia tersalah, dia minta maaf tu, dia minta taubat tu dengan hati dia betul-betul. Sehingga terakamlah satu doa, Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah menzalimkan diri kami sendiri. Fa in lam taghfir lana, maka jika kalau Engkau tak ampunkan kami, wa tarhamna, dan Engkau tidak merahmati, kesian belas dekat kami, lanakunanna, sungguh pasti kami akan menjadi minal khasirin, orang-orang yang rugi. Kemudian kita tengok kisah Nabi Allah Yunus alaihi salam. Kadang-kadang merajuk. Biasalah bab merajuk ni, muslimat rajin merajuk tak? Terasa hati. Kadang dengan anak, makin kita tua makin sensitif hati kita. Dulu tak kisah pun, tapi makin tua makin terasa hati. Dengan anak, dengan suami, dengan kawan, dengan jiran. Kadang-kadang merajuk ni boleh, biasa terasa hati tu biasa, tapi jangan yang keterlaluan. Allah ajar dalam surah, maknanya Allah ajar peristiwa kisah Nabi Yunus AS merajuk, bawa diri. Tapi dengan merajuknya, Allah nak bagi suatu doa kepada kita dengan dia baca. Biasalah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa, tidak ada sama sekali Tuhan, illa anta, melainkan engkau. Kita tahu lam alif dalam Quran ni, la, dia ada maksud jangan. La taqrabuz zina, jangan kamu hampiri zina. Itu adalah dipanggil fi'lun nahi. Fi'il dalam Quran dia terbahagi kepada 4. Fi'lul madhi, perbuatan yang telah berlalu. Kedua, fi'lul mudhari', perbuatan yang sedang atau akan berlaku. Kita ni dalam keadaan fi'lul mudhari', sedang. Fi'lul amar, perbuatan suruh. Tubu ilallah,
bertaubatlah kamu kepada Allah. Kemudian ada satu lagi fi'lun, fi'il. Biasalah kita guna perkataan bahasa Arab. Allah PA dia, PA je kita kata. Tapi fi'lun, fi'il. Perbuatan dia, akhlak dia. Maknanya satu lagi dia panggil fi'lun nahi, nahi larang. Kita tengok Hindustan dia kata nahi, nahi. Nahi tu jangan, jangan. Jangan. Lam alif dalam Quran satu ada maknanya jangan. Satu lagi ada maknanya lam alif tu maknanya tidak. Tidak. Dan ada satu lagi dipanggil lam nafi li jinsi. Lam nafi li jins. Lam yang menafikan semua jenis. Nak kenal dia, sebelah dia ada isim kata nama yang berbaris atas biasanya. La ilaha, la haula, la ilma. Jadi kita bagi makna lain sikit. Tidak ada sama sekali. Tidak ada sama sekali Tuhan illa anta, melainkan kau ya Allah. Subhanak, maha suci engkau. Inni, sesungguhnya aku kuntu minadh zalimin, adalah aku termasuk orang-orang yang menzalimi diri aku sendiri. Merajuk. Bukan tak boleh merajuk, tapi jangan terlampau sangat. Bukan tak boleh terasa, tapi jangan terlampau sangat. Boleh, tak ada masalah. Ini fitrah manusia. Orang perempuan lagi mudah tersentak. Tapi pastikan, biar kadang-kadang kita memikir dengan satu fikiran rasional. Tenang. Saat merajuk ni kalau boleh bawa diri dulu. Bawa diri ke mana? Kalau ada kain yang perlu dilipat, lipat dulu. Kalau ada apa yang boleh dibuat, buat dulu. Ada orang bila dia merajuk, dia sedih, dia marah, dia mandi lama-lama atau terpulanglah apa pun. Yang penting kalau boleh jangan kita protes. Istighfar dulu, ya Allah ni tengah marah ni. Kemudian sampailah ayat Quran dalam surah, maknanya dalam An-Nas, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Fasabbih, maka bertasbihlah kepada engkau. Bihamdi rabbik, dengan memuji Tuhan engkau. Rabbik, Rabb, perkataan Rabb. Yang kalau kita belajar, tauhid dia terbahagi kepada 3. Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma' wa sifah. Apa dia rububiyah? Kita mengakui saat kita kata ya Rabb, wahai Tuhan. Rabb ini bermakna yang menciptakan kita. Rabb ini bermakna Tuhan yang memberi rezeki kepada kita. Rabb ini bermakna Tuhan yang memelihara kita. Adapun Allah, ya Allah dipanggil. Maknanya antara tauhid uluhiyah, kita mengakui semua sifat Allah, jamalnya, kamalnya dan jalalnya. Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang kita panggil dengan nama-nama dia yang baik. Asma'ul Husna. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Apapun yang muslimat panggil. Sebab tu memujilah. Tak ada orang yang lebih suka dipuji melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rayu, pujilah dia. Dengan orang jangan merayu sangat. Dengan orang jangan memuji sangat. Kalau ada yang puji kita, bacalah doa yang biasa Nabi ajar. Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Ini doa saat orang puji kita. Kita dengar orang puji kita kan. Biasanya ada orang kata alhamdulillah. Boleh ke ustazah kalau kita kata alhamdulillah? Moga orang puji kan. Tapi biasanya kita nak pujuk diri kita, tak nak ada sikap riak. Kita kata Allahumma, ya Allah, la tu'akhidni, jangan kau azabkan aku. Jangan ambil kira sangat. Tu'akhidni bima yaqulun, dengan apa yang mereka katakan. Jangan ambil kira sangat ya Allah. Waghfir li ma la ya'lamun, ampunkan aku apa yang mereka tak tahu. Kita nampak sopan depan orang. Kita nampak baik depan orang. Nak minum air depan orang bertertib. Duduk, berdoa, bismillah, minum tak habis segelas tu sekali, buat 2-3 kali ikut sunnahnya bila berhadapan dengan orang. Tapi bila tak ada orang, belakang orang aja, tunjuklah belang kita.
Kalau nak kenal sikap kita yang bagaimana saat kita tiada orang melihat. Itu perangai kita yang sebenar-benarnya. Kita pun tengok, ya Allah, orang puji. Tak apa ustazah sabar. Tak apa ustazah gini, ustazah gini. Ya Allah, jangan ambil kira. Ya Allah, jangan siksakan aku atas apa yang orang kata. Ampunkan aku apa yang mereka tak tahu. Waj'alni khairan mimma yadhunnun. Dan jadikan aku lebih baik lagi dari sangkaan mereka. Biarlah diorang ingat kita baik 10%. Mudah-mudahan di sisi Allah, Allah up lagi kebaikan tu. Kita nak ajar hati kita. Yang perlu, yang patut kita puji hanya kepada Rabb kita, Tuhan kita. Ada orang, pernah ada seorang isteri, dia tanya dengan saya, dia kata, ustazah, suami saya ni, saya tak tahulah betul ke tidak. Sebab bila dia tanya, awak sayang tak kat saya? Saya kata, sayang lillahi ta'ala. Awak ni gini bahagia tak dengan saya? Bahagia insya-Allah. Semua akan saya lekatkan dengan Allah, insya-Allah, alhamdulillah. Maknanya dengan izin Allah. Jadi dia tak boleh terima. Awak nak sayang saya, sayang je lah. Kenapa nak dekat-dekatkan nama saya dengan Allah? Jadi dia tak faham. Kita kasih dia ni kerana Allah. Ada masa bila kita protes dia pun kerana Allah. Kita nasihat dia, kita tegur dia. Sebab tu antara benda yang maknanya Allah redha, pertamanya adalah kita beribadah kepada dia dengan ikhlas dan jangan syirikkan dia dengan sesuatu Allah. Yang kedua, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah, wa la tafarraqu, dan jangan kamu berpecah belah, jangan bergaduh. Yang ketiga, Allah mencintai orang yang mana dia menasihati pemimpin yang diangkat untuk menguruskan urusannya. Kalau dalam rumah tangga, pemimpin itu adalah suami. Bila kita nampak dia ada tersilap langkah, maka berlapang dadalah sekiranya kita belajar untuk menasihati dia. Abang, benda ni tak kena sebenarnya. Dan berlapang dada juga kita sekiranya dia tegur kita. Kalau ada atas dasar ni, maknanya atas dasar watawasau bil haq, watawasau bis sabr, watawasau bil marhamah, pesan memesan dengan kebenaran, pesan memesan dengan kesabaran, pesan memesan dengan kasih sayang, alhamdulillah, bahagia. Falah fid dunya wal akhirah. Kita akan berjaya dunia dan akhirat. Jadi sebab tu semua ni yang perlu kita puji banyaknya atas dunia ni adalah Allah. Fasabbih, bertasbihlah dengan memuji Tuhan engkau, wastaghfirhu, dan minta ampunlah oleh engkau kepadanya. Innahu, sesungguhnya dia, kana tawwaba, telah adalah dia, maknanya Tuhan yang sangat menerima taubat, penerima taubat. Kadang-kadang manusia ni dia, kalau kita tak cakapkan rasa salah, cakapkan takut dia tak maaf. Tapi kalau orang yang betul-betul ingin bertaubat kepada Allah, dia tak kira dah. Yang penting dia nak bersihkan diri dia, maknanya di hadapan Allah, kemudian dia mengaku kesilapan-kesilapan dia. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Aku mengakui dosa-dosaku kepada engkau, ya Allah. Yang mula-mula dia mengaku nikmat Allah. Kedua, dia mengakui dosa-dosa dia. Ya Allah, memang saya ni lemah. Ya Allah, ya Allah, panggil Allah Subhanahu wa ta'ala. Betul lah, dalam keadaan kita meyakini menjalani hidup kita dalam keadaan apapun juga, memang sebaik-baik yang menjaga kita adalah Allah. Sebab tu selalu terungkap di bibir kita, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah, cukuplah untuk kami Allah. Adapun ayah menjadi wali kepada kita tetapi tidak menjaga kita 24 jam. Dia tengok-tengok aja. Kadang-kadang kita jaga anak kita, penjaga jaga anak tu, kadang-kadang tak sedar anak ni dah besar. Penjagaan kita kadang tak sempurna pun. Pengajaran kita pun tak sempurna.
Apa yang Nabi pesan supaya ajar anak-anak kita, terutamanya maknanya ceritakan kepada anak-anak kamu kisah-kisah peperangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kadang-kadang kita tak cerita. Sebab apa tak cerita? Kita tak tahu pun cerita tu. Baca Quran, baca. Alhamdulillah. Maknanya kalau ada tadabbur dalam maknanya My Quran Time yang kita tengok cerita tentang suratul Anfal baru-baru ni, kita barulah tengok subhanallah. Kalau tak baca-baca tu, ni surah Al-Anfal. Apa makna Al-Anfal? Harta rampasan perang, maknanya berperangnya harta rampasan ni. Maknanya bila dengar gitu macam tak selesa nak baca. Alah, tak ada apalah surah ni. Rupanya Allah takdib kita banyak. Banyak Allah ajar kita. Peperangan Badar, peperangan yang mula-mula, kemudian masuk dalam surah At-Taubah, kemudian ada surah-surah yang lain dalam peperangan Uhud, dalam peperangan Tabuk, dalam peperangan Khandaq. Semuanya kita yang tak reti nak cerita kepada anak kita. Sebab gelas yang kosong tidak dapat, maknanya nak beri orang minum. Kerana kosong, tak ada air. Kita kosong, mak ni kosong, ilmu tak ada. Macam mana dia nak mencurahkan kepada anak dia? Dia nak membudayakan budaya suka membaca macam mana kepada anak-anak sekiranya mak tu pun tak suka membaca. Dia nak budayakan Al-Quran setiap maghrib. Bagaimana? Sebab selepas maghrib dia akan sibuk dengan cerita-cerita dia. Allahu Akbar. Sebab tu dalam urusan ni kita kata hasbunallah. Cukuplah untuk kami Allah. Ni'mal wakil, iaitu sebaik-baik yang menjaga kita. Ni'mal maula, sebaik-baik yang memberi perlindungan, yang melindungi kita. Wa ni'man nasir, dan sebaik-baik yang menolong kita. Ini perlu kita ungkapkan selalu. Perlu. Ada seorang sahabat saya dari Johor, dia Allah uji dia. Biasalah kadang bila ada ujian tu, barulah kita rapat dengan Allah. Kalau angkat tangan tu, doa tu, memang air mata bercucuran, nangis, sedih sangat. Jadi dia kata, ustazah, saya ni ada masalah. Saya kata, ada apa ya makcik? Kita panggil dia. Dia dalam umur 60 lebih masa tu. Dia kata, suami saya ni nikah lain ni. Dia kata. Lepas tu, dia kata, saya berasa sedih lah ustazah. Dia kata, suami saya tak balik mana, macam lupakan saya. Jadi saya ni tak boleh terima lah, dia kata. Jadi nak buat apa ustazah? Saya kata, sabarlah. Apa lagi yang boleh kita kata? Perkataan apa yang boleh keluar? Satu lagi kita kena faham muslimat. Dalam urusan kehidupan ni, kadang-kadang bila kita tanya, berapa orang anak awak? Berapa orang anak awak? Tak sensitif kan? Saya 5 orang adik-beradik. Awak anak ke berapa? Anak ke 3. Tak sensitif kan? Tapi kalau tanya berapa orang isteri awak? Sensitif tak? Awak isteri yang ke berapa? Oh, sensitif sangat. Kadang-kadang dengan tak malunya, kita orang yang mengaji Quran, kita kata dia merampas yang saya. Merampas apa muslimat? Merampas apa? Qadarullah, takdir Allah, kita menjadi yang pertama. Selang berapa tahun, ada yang masih lagi Allah izinkan bergantung, maknanya memegang tangan suami kita. Pernikahan, pandangan persepsi manusia kadang-kadang salah. Istighfar. Allah kata, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'. Nikahlah perempuan-perempuan yang kamu sukai, 2, 3 ataupun 4. Tapi kalau kamu takut tak berlaku adil, fawahidah, cukup 1 lah. Itu lebih dekat dengan kamu dapat berlaku adil. Tapi jangan keluar di mulut kita perampas tu. Anak kita berapa orang? Anak kita 5 orang. Kalau yang sulung kata orang menunding jari kepada yang kedua, ketiga, keempat, kelima sebagai perampas kasih mak bapak dia, apa akan jadi? Tak ada masalah. Kalau kita kembali kepada satu kata orang, hanya suatu benda, target kita takwa, antara 5-5 ni siapa yang paling bertakwa, antara isteri 4-4 ni siapa yang paling bertakwa, alhamdulillah, selamat kita.
Saya kata pernikahan tu bukan suatu benda yang kata orang pelik. Nikah. Ustaz tadi dia ajar supaya kita menundukkan pandangan. Nikah tu adalah menundukkan pandangan, menjaga kemaluan. Ya ke tidak? Daripada berzina, lebih baik dia menikah. Apa yang sedap sangat dengan menikah tu? Ujiannya bertalu-talu akan datang. Bahteranya akan sentiasa bergejolak. Nak sebut apa pun tak ingat. Apa dia? Bergelora. Subhanallah. Bergelora. Sedap apa? Tapi kita kembali kepada Allah. Kita nak diri kita kadang-kadang keluar dari mulut kita, langkah mayat kita, itu adalah satu benda yang dosa. Boleh nak nikah, langkah mayat saya dulu. Allah lah, takkan nak langkah dia dah mati pun. Tak kena. Jadi kalau bila cerita tentang dosa, cerita tentang neraka, yang lebih ramainya dalam neraka tu adalah wanita, perempuan. Kita pun perempuan. Jadi sebab tu orang perempuan ni istighfar banyak-banyak. Bila mana dia kata macam tu, saya kata ginilah makcik. Makcik doalah dengan Allah banyak-banyak. Dia kata, saya tak ada masalah ustazah kalau dia nak nikah. Yang penting janganlah dia tinggalkan saya. Maknanya baliklah juga rumah. Biasalah, kadang orang tengah mabuk kan. Tengah mabuk cinta dia jadi gitulah masalahnya. Tapi saya kata, ginilah. Sehingga makcik rasa redha dengan qadar Allah, takdir Allah. Nak sampai ke redha tu, bila dah redha, insya-Allah dia baliklah. Saya kata gitu. Dia kata, bila tu ustazah? Berapa lama tu nak sampai redha? Wallahu alam. Berapa lama kita boleh terima, terpulang atas diri kita, minta tolong dengan Allah. Jadi muslimat nak tahu dia buat apa. Dia basuh kain, dia sapu, dia buat apa pun dekat rumah dia. Selalu dia ungkap, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kita boleh sebut saat kita tak ada masalah, kita tak akan jatuh air mata tau. Tapi bila kita bermasalah, benda tu memang sebab betul-betul. Dia baca dan dia terus baca. Bukan pelan dia baca, kuat-kuat pula tu. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Dia pujuk hati dia, dia baca, dia cuba faham, dia amalkan dalam diri dia. Akhirnya benda tu dah jadi sebati. Senggang beberapa lama, saya tak pasti berapa lama, saya datang balik ke Johor, saya ziarah kat rumah dia hari raya. Dia kata, alhamdulillah ustazah, suami makcik balik dah. Balik dah, alhamdulillah. Saya kata bila lagi? Lama dah. Bila makcik baca, suami dia ni ada travel bawa orang umrah. Masa bertawaf, dia dekat rumah rutin dia lah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah berikan, seolah-olah dia nampak isteri dia dekat tawaf tu. Dia tengok aja, ni macam isteri saya. Dia tengok aja, dekat sa'i dia nampak isteri dia. Masa dia buat apa pun dia nampak. Last kali habis, suami dia pun call. Buat apa yang? Tanya. Tu je, sepatah je muslimat. Buat apa? Abang ternampak-nampak awak kat sini kembangnya, ya Allah hati. Kembangnya. Tapi bila setelah dia jumpa kasih yang sebenar-benarnya. Sebab tu kasih suami, kasih isteri, kasih anak, kasih siapa pun hanya sementara. Yang patut kita dambakan, yang patut kita raikan, yang patut kita kejar adalah kasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tak nak kita kembali kepada dia dalam keadaan kasih itu tersalah arah. Dia nak biar betul-betul arah ni memang ke dia, barulah dia bagi yang lain. Besarkan kasih dia dulu. Kita boleh kata,
Pertama sekali awak cinta siapa? Sayang siapa? Sayang Allah. Boleh nyanyikan anak satu-satu, saya sayang Allah. Nak tidurkan anak boleh. Sebagai lagu untuk tidurkan anak, itulah habis yang pernah kita dengar. Tapi dari segi perbuatan kita, menggambarkan tidak, menggambarkan ke ataupun tidak, kasih tu benar-benar yang tertinggi adalah Allah. Allah uji muslimat. Allah uji. Nak tengok keadaan kita bagaimana. Nak tengok kesungguhan kita macam mana. Jadi sebab tu kita perlu sentiasa muhasabah diri dan kembali untuk taat kepada Allah. Dalam erti kata tazkiyatun nafs. Sentiasa membuat pembersihan diri. Dengan cara apa? Dengan cara istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Paling pendek dah tu. Nak panjang, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdik, wa wa'dika mastata', a'udhu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfirli, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bacalah. Yakin dengan Allah. Semakin kusut masalah kita, semakin maknanya kita ditekan ataupun dihimpit dengan dosa-dosa yang lalu, istighfar makin banyak. Kuatkan istighfar. Kuatkan. Sebagaimana Nabi SAW dengan mafhumnya bersabda, kadang-kadang hatiku merasa gundah, iaitu ada kesukaran, kesedihan. Aku beristighfar setiap hari sehingga 100 kali. Ini menunjukkan irsyad, menjadi petunjuk kepada kita bahawa perlu kita membudayakan dalam hidup kita sehari-hari perkataan astaghfirullah wa atubu ilaih. Betul-betul dari hati kita. Sebab tu saya kata, bila saya baca, muslimat baca, muslimin baca, kita terbayangkan dosa apa yang pernah kita buat. Bila dengar ustaz tadi kata, zina tangan, zina kaki, zina mata, zina maknanya hati, mulut, lidah. Allahu Akbar, tak terlepasnya namanya zina. Banyaknya, ya Allah. Dosa-dosa ni kata orang dia membebankan kita. Terbeban diri kita dek dosa ni. Dan kita meyakini bahawa sebagaimana ada satu kata-kata, sekurus-kurusnya ikan pasti ada isinya. Segemuk-gemuknya ikan pasti ada tulangnya. Sebaik-baiknya orang pasti ada salahnya. Seburuk-buruknya orang pasti ada baiknya. Biasalah, kita tak sunyi, tak lepas daripada yang namanya salah, lupa. Kadang kita berjanji tapi terlupa. Kadang kita berjanji ni mungkirnya Allah marah. Dan benda tu termasuk antara sifat-sifat orang munafik. Ya Allah. Kadang sampai ada orang tu, anak dia kata, malahlah nak janji dengan Umi. Kalau janji dengan Umi tak pernah yang betul. Mula-mula semangat lah nak pergi, lama-lama tak pergi. Dengan Nabi dia, dengan kawan-kawan, dengan sahabat-sahabat, ya tak apa, beres-beres. Ada satu budaya dalam keadaan kita ni, kalau kata insya Allah, rasa macam tak bersungguh mana. Kalau kata beres, okey, tunggu beres. Macam confidence sikit. Beres, lama-lama rebeh je. Terus tak pergi. Beralasan, masa cakap bukan main lagi. Jadi kita takut sangat. Istighfar banyak-banyak, iaitu kita bahagia sangat kalau dalam sehari, dalam buku catatan kita ni, yang banyaknya adalah astaghfirullah wa atubu ilaih. Taubat amat penting sebelum kita sesal di hari akhirat nanti. Hamka berkata, hidup ini hanya sekali. Jadi, biarlah dia bererti. Sekali je, tak ada dah kali kedua. Walaupun kita kata Rabbana farji'na na'mal salihah, ya Allah kembalikan aku ke bumi ni, ke dunia ni, aku nak beramal soleh. Tak ada harapan dah. Memang tak akan pernah ada. Jadi hidupnya sekali, jadi biarkan kehidupan yang sekali ni bererti sangat untuk kita.
bererti sangat untuk kita. Kerana mati datang secara baghtatan, tiba-tiba. Saya nak pergi juga dengan orang mengajar, nantilah pencen. Saya nak juga nanti anak besar. Bila anak dah besar, ganti cucu pula. Dia tak percaya kalau anak dia nak hantar cucu dia dekat orang lain. Tak payah daripada orang yang jaga, baik mak yang jaga. Betul. Tapi sampai bila mak dia nak duduk hanya menjaga? Dalam usia yang Allah bagi ni, kesempatan ni, kita masuk umur 40 tahun pun perlu berdoa. Alhamdulillah, minta dengan Allah supaya umur kita yang seterus-terusnya lebih baik dan terus lebih baik. Sebab tu dekat tempat saya di Besut, ramai yang belajar harfiah, dengar kuliah, tafsir ataupun hadis adalah orang-orang pencen. Bila dia dah pencen, jadi betul-betul sungguh. Bawa bukunya, seorang 2-3 beg. Banyak kitab-kitab yang digalasnya. Bawa ni, bawa tu. Dah macam sekolah balik. Tapi Alhamdulillah, kita disibukkan dengan Al-Quran. Kita disibukkan dengan firman Allah. Kita disibukkan dengan sunnah, iaitu hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir usia kita ni. Sebab kita perlu bawa bekal. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Cari bekal lah kamu. Sebaik-baik bekal hidup ni adalah taqwa. Wattaquni ya ulil albab. Takutlah kamu kepadaku, wahai orang-orang yang mempunyai daya fikiran yang cerdik. Balik semula kepada Allah. Kerana mati, dia datang secara tiba-tiba. Jika kita ingin berhubung dengan Allah, maknanya kalau kita rasa kita nak berhubung dengan Allah, hakikatnya Islam tidak pernah letak perantaraan. Tak perlu nak jumpa siapa-siapa. Biasa kadang ada orang dia nak doa pun dia minta tolong doa ke saya. Saya ni rasa macam saya ni banyak dosa, saya ni tak layak nak berdoa. Salah. Minta sendiri. Harap sendiri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Angkat sendiri tangan kita. Sebab kita tahu yakni orang-orang yang kata orang dia asrafu, dia melampaui batas terhadap diri-diri mereka, melakukan kezaliman, melakukan benda-benda yang dilarang oleh Allah. Allah dah kata la taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu putus harap dengan rahmat Allah. Jangan putus harap. Orang yang putus harap ni maknanya dilarang putus. Maknanya kita rasa putus asa, tak adanya, tak ada harapan saya ni. Sentiasalah kita maknanya bersangka baik dengan Allah dalam kita bersungguh-sungguh meminta kepada dia. Kadang-kadang kita niat dah, saya kata tadi yang awal-awalnya, syarat taubat ni tinggalkan dosa, menyesal dengan dosa kita. Kita tak nak ulang lagi dosa kita. Tapi dalam masa sama kita janji dengan Allah, kadang-kadang kita telah melakukannya lagi. Ya Allah, aku terjatuh lagi ya Allah. Terbuat lagi. Apa pun, ikutlah apa pun yang muslimat maknanya lakukan. Kadang-kadang kita berazam dengan sungguh-sungguh. Kita tak nak mengumpat. Kita tak nak mencela orang lain. Kita tak nak cakap besar diri kita. Kita tak nak gini, kita tak nak sum'ah. Tahu sum'ah? Sum'ah ni bercerita semua ibadah dia, perbuatan dia. Seolah-olah dia bercerita tu ada orang yang tengok dia. Sum'ah kembar kepada riak. Riak buat amalan ketika orang ada. Sum'ah orang tak ada, tapi dia bercerita macam orang tu tengok dia beribadah. Itu penyakit-penyakit hati. Tak nak ya Allah. Tapi dalam masa tahan, sebulan dia bertahan, lepas tu terjatuh lagi. Ya Allah, terjatuh lagi ya Allah. Minta dengan Allah. Allah kata, hamba-Ku tahu aku adalah Tuhan yang dapat mengampunkan dosa dia. Itu antara sikit-sikit yang berada dalam hadis qudsi yang saya sebutkan. Dan Allah bentangkan tangannya, Allah bukakan tangannya, maknanya untuk menerima pengampunan. Kita nak minta taubat, kita nak istighfar pada siang hari bagi orang yang melakukan dosa di malam hari. Dan Allah bentangkan tangannya pada malam hari bagi orang yang melakukan dosa di siang
hari. Cuma kita sibuk. Kita sibuk muslimat, kita tak sempat. Dan kita jauhkan diri kita kepada meminta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Benda ni kita tengok, kita perhati, kita muhasabah. Hasibu qabla an tuhasabu. Hisablah diri kita sebelum Allah hisabkan kita. Tenung betul-betul, ya Allah, aku ni maknanya salah seorang yang memang bila lepas solat agak payah untuk berdoa tu sungguh-sungguh. Kadang-kadang dalam sujud, waktu-waktu mustajab dalam sujud, kita tak doa pun. Kita subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, baca sikit ke apa, terus Allahu akbar. Padahal sujud, waktu sujud tu Allah dengan kita, lebih dekat lagi diri kita dengan urat leher kita. Lebih dekat Allah lagi. Maknanya dengan kita berbanding urat leher kita dengan diri kita. Tapi kita abaikan. Banyak waktu-waktu mustajab kita abaikan. Antara azan dan iqamah, kita abaikan. Kita jawab azan, tapi pasti kalau boleh doa dulu sebelum kita solat. Nak solat ba'diyah, qabliyah, qabliyah ni, ataupun solat apa pun, maknanya kita lepas jawab azan tu, terus kita sambung sikit. Takut-takut saat kita solat, Allahu akbar, habis dah waktu mustajab. Biasanya Nabi tak tinggal doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Biasa je doa ni kita kata. Cari kat doa yang luar biasa sikit. Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami, fid dunya, di dunia ini, hasanah. Apa yang baik? Muslimat nak apa yang baik? Nak rumah yang bagus, nak kereta yang bagus, nak ni, nak tu, semuanya. Itu bukan setakat tu, itu baru dunia. Dan kita nak dapat maknanya Allah berikan kemudahan dalam urusan kita, Allah cukupkan urusan kita. Dia semua ada dalam fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Dan di hari akhirat pun baik. Apa dia di hari akhirat? Kita dapat menerima buku catatan kita dengan tangan kanan ataupun dari depan. Apa lagi? Kita dapat melalui titian sirat. Peluh kita tak melebihi batas yang kita tak mampu. Waktu dihadap, waktu didatangkan neraka, kita tengok neraka tu, mudah-mudahan kita bukanlah sasarannya neraka. Allah, kalau tak, ya Allah. Semua ada di sana. Dan sebaik-baik tempat kembali, iaitu syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Minta, Allahumma inni as'aluka ridhaka, mula-mula ridhaka wal jannah. Redha Allah dulu, baru syurga. Wa na'udzubika, dan kami minta berlindung min, daripada sakhatika. Sakhatika, kemurkaan kau. Wan nar, dan api neraka. Last sekali, waqina azaban nar. Waqina, waw dan huruf ataf. Qi, huruf qaf, baris bawah, qi. Na, makna apa na? Kami. Qi tu, kalau bahasa Kelantan dia panggil qi, sebutin. Huruf qaf, satu huruf, bermaksud peliharalah oleh engkau. Peliharalah oleh engkau. Lepaskanlah oleh engkau. Jauhkanlah oleh engkau. Akan kami azaban nar, azab api neraka. Allah, bila kita tengok Quran, bila kita baca, faham, amal, sebar dalam kehidupan kita, tak perlulah orang lain, alhamdulillah kita cedok-cedok. Yang lain, ayat yang saya boleh dapat dari ustaz tadi, suap. Kan? Tak nanti orang suap, kita cari, semua ni cari. Dan sebenarnya banyak yang Allah ajar. Siapa yang nak, maknanya dunia ni, maknanya mestilah melalui Quran dengan Allah. Nak akhirat pun dengan Qurannya. Nak dua-dua mesti dengan Quran, mesti dengan adanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak dapat jauhkan diri kita. Tak boleh pisahkan diri kita dengan Al-Quran. Tak boleh pisahkan diri kita dengan As-Sunnah. Inilah
maknanya harta pusaka yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Jadi apa yang diajar hari ini, kita belajar untuk menerima garab semula. Dan antaranya doa yang biasa kita sebut, yang biasanya kita berdoa di waktu pagi, zikir pagi, antaranya Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma, ya Allah, inni sesungguhnya aku, as'aluka, aku mohon kepada engkau, aku minta kepada engkau, al-afwa, kemaafan, wal afiyah, sehat. Sehat dari apa? Sehat dari dosa ni. Biar kita ni maknanya hidup, kita tak ada dosa. Bukan tak ada betul-betul, taklah sampai selicin-licinnya. Tapi kalaulah kita ni berdosa, kita termasuk dalam golongan orang yang Allah beri kesempatan untuk bertaubat sebelum mati. Afiyah. Maknanya berikanlah supaya aku ni dapat kesempatan untuk bertaubat sebelum aku mati, ya Allah. Sebab tu dalam surah Al-Furqan Allah berfirman dalam ayat 58, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wasabbih bihamdihi wa kafa bidzunubi ibadihi khabira. Wa tawakkal, dan bertawakallah oleh engkau 'alal hayy, ke atas kepada Al-Hayy, Tuhan yang maha hidup, Allazi, yang la yamut, tidak dia mati. Wasabbih, dan bertasbihlah oleh engkau, bihamdi, dengan memujinya. Tadi kita belajar juga dari Ustaz. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jiwai. Allah suruh kita bertasbih dengan memuji dia. Wa kafa, dan cukuplah, bizunubi, dengan dosa-dosa hambanya, khabira, dia sahaja yang tahu. Ni satu lagi muslimat, ni satu lagi muslimin, anak-anak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita takut maknanya ada suatu kesalahan yang kita lakukan, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afa illa mujahirun. Jangan salah tukar muhajirun. Muhajirun orang yang berhijrah. Ni mujahirun. Semua tiap-tiap umatku insya-Allah Allah akan maafkan, illa, kecuali mujahirun, orang yang suka buka aibnya sendiri. Belajar bila kita salah, berdosa, tutup aib kita. Kita minta dengan Allah selalu dalam doa kita yang bawah, sambungan dari yang saya baca tadi. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati. Ya Allah, tolong tutup auratku, aibku tutup. Allah dah tutup. Kan? Kita buat dosa, Allah tahu apa yang terkandung dalam hati kita. Maknanya segala, maknanya bisik-bisikkan, tapi Allah tutup. Tapi kita mujahirun, kita yang pergi buka. Istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Banyak dosa kita, khusus untuk saya, umum untuk muslimat semua lepas pada ni. Tak perlu cerita pada siapa pun. Belajar. Ustaz ke, ustazah ke, siapa pun. Sebab Allah kata wa kafa bidzunubi ibadihi khabira. Cukuplah, hanya Allah saja yang mengetahui dosa-dosa hamba-Nya. Cukuplah. Tak payah buka-buka aib kita. Orang tak buka aib kita, kita yang pergi buka. Awak dengar tak malam tadi bising-bising kat rumah saya? Apa? Orang tanya. Saya bergaduh. Padahal orang tak tanya pun. Orang tak dengar pun. Kita selalu minta dengan Allah. Allahumma astur aurati. Ya Allah, tolong tutup aibku, auratku. Jangan sampai dia terkebar, dia tersebar. Tapi yang sebarnya siapa? Yang kebar-kebarkannya siapa? Kita sendiri. Sebab tu dia berkait rapat dengan Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kita yang zalim diri kita.
Dalam sehari, orang zalimkan kita, kadang-kadang tak ada pun. Tapi kita yang menzalimi diri kita sendiri. Sebab tu, taubat. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Minta. Kemudian kita doa lagi. Wa amin rawati. Amankan ketakutanku. Ketakutan berada di, maknanya azab kubur, azabnya sakaratul maut, ketakutan yang akan kita hadapi lebih besar lagi. Takut benda-benda atas dunia ni masih lagi ada sandarannya, boleh minta tolong, ya Allah, ya Allah. Tapi kalau Allah lepas tangan dari kita di alam akhirat, nak minta dengan siapa? Tak ada siapa dah yang nak tengok kita. Kemudian kita baca Allahumma fadni min baini yadayya wa min khalfi. Ya Allah, peliharalah aku, jagalah aku di antara kedua tanganku, iaitu di hadapanku. Wa min khalfi, di belakangku. Wa an yamini, di sebelah kananku. Wa an shimali, di sebelah kiriku. Wa min fawqi, di atasku. Tolong jaga ya Allah. Wa a'udzu bika, dan aku minta berlindung kepada engkau, an urtala min tahti, bahawa takut aku dibinasakan dari arah bawahku. Islam dia ajar banyak kepada kita. Bersalah kembali kepada Allah. Minta doa-doanya. Banyak doa-doa yang Nabi SAW, doa yang maksur untuk kita lepaskan, bersihkan. Jangan biarkan belitan bebanan dosa maksiat terus menerus sampai kita mati. Ni na'udzubillah min zalik. Untuk akhirnya, saya tutup dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Furqan ayat 70. Illa man taba wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Melainkan semua manusia itu dia berdosa, dia bersalah, dia akan, maknanya Allah menghukum dia, kecuali illa dipanggil harfun istithna, huruf pengecualian, kecuali mantaba, orang yang dia telah bertaubat, wa amila amalan salihah, dan dia susuli taubat dia itu dengan amal-amal yang soleh, faulaika, maka orang-orang itu yubaddilullahu, dia menukar, Allah dia menukar sayyiatihim, keburukan-keburukan mereka, kesalahan-kesalahan mereka, kejahatan-kejahatan mereka, hasanat, dengan yang baik. Allah bagi dulu kita suka buat gini-gini maksiat, Allah tukar, Allah ambil hati kita, Allah pusingkan jadi kita tak suka maksiat ni. Itu hak Allah. Bagi kita sesuatu yang pelik, tidak bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi minta, ya Allah, susuli, yang penting betul-betul kita taubat dan susuli kejahatan kita dengan kebaikan. InsyaAllah, maknanya semua kejahatan kita dapat dihilangkan dengan kebaikan-kebaikan kita. Tak susah untuk Allah menukarkan. Dalam ni dia ada dua. Satu lagi, Allah tukar perangai kita yang jahat menjadi baik. Dan ada satu lagi pendapat ulama, dia tukar bila kita terkenang semua dosa kita, dosa kan tu, kita pun astaghfirullah wa atubu ilaih. Taat, menjadi taat kepada Allah. Yang asalnya dosa, terkenang, astaghfirullah. Bila terkenang, astaghfirullah. Allah tukar yang dosa menjadi taat kepada Allah. Wa kana Allah, dan telah adalah dia Allah Ghafuran. Allah perkenalkan diri dia Ghafur, Tuhan yang amat pengampun. Kemudian Rahimah, lagi Tuhan yang amat pengasih. Kita kadang-kadang dalam hidup berumah tangga, ada kesalahan-kesalahan yang suami kita buat, menyebabkan kadang-kadang hati kita tawar. Ya ke tak? Kita maafkan, dia kata, awak saya minta maaf. Ya, saya maafkan. Tapi tawar. Nak kasih macam dulu tu susah. Anak kita pun macam tu. Sebab kita dah terluka, dah pernah dilukai, pernah dicalari, maknanya sakiti hati kita. Tapi Allah tidak. Dia perkenalkan diri dia Ghafuran, Tuhan yang amat pengampun. Satu lagi Rahiman, kasih sayang dia. Kalau kita bertaubat,
Bila dia ampunkan, seolah-olah macam kita tak pernah buat salah. Dia terima kita maknanya sebetul-betul macam dulunya, sebelum kita melakukan kesalahan. Alhamdulillah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblah wa bil mu'minina ikhwana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Jadi saya rasa cukuplah setakat ni muslimat dari saya. Mudah-mudahan dalam masa hampir sejam ni ada manfaatnya yang dapat kita ambil, khusus untuk diri saya. Mudah-mudahan Allah memberi taufik dan hidayahnya kepada kita dalam membawa bekal, mencari bekal kembali kepada Dia dengan sebaik-baiknya. Wallahu alam.